one free. Free 1 5 cent. Free 2. Whoa, free 3 each. Okay. 4 free. Okay. Free 5. Free 5. 4 5. 5 each. 5 6. 6 each. 7 6. 6 8. 9 7. 6 9. 9 7. 7 9. 9 7. Good shot. 9 8. 9 8. 4. Oh, yeah.